harus sosial. Pergi dekat tas. Tas. Di tas. Lepas tu pergi dekat gancak tu anak panah tu. Ha, harus sosial. Okey, sekarang tu pergi dekat STD rate. STD rate. Okey. Ha, kosongkan dia. Ha, kosongkan. Okay. Ha, okey, sekarang pergi dekat gancak balik. Gancak. Sekarang masih ada yang mana lagi tu? Dekat works. Cuba tengok. ID 14. ID 14. Tengok yang mana yang mana yang ada amount tu, klik double klik dekat resource name. Ha, dekat pergi dekat resource. Ha, lepas tu cost tu kosongkan lah. Ha, okey, ha, jangan buang tu, jangan buang. Resource name jangan buang. Ha, kosongkan dekat amount saja cost. Ha, kosongkan. Jadi nombor 5 kali ya. Jadi sekali ya. Ya. Masuk balik resource sheet tu, kenapa? Tapi dah buang tadi ya. Resource sheet. Ha, sudah buang dah. Apa dah buang? Okey, pergi dekat gancak tengok. Kenapa? Okey, tak apalah kalau macam tu. Kalau macam tu buang semua nama-nama resource semua lah, buang. Ha, okay. Kali ha, sepatutnya dia kosong saja tu. Pelik ha. Buang. Dia pelik lah. Jadi sudah kosong. Buang. Haa, buang. Sepatutnya dia buang. Dia buang apa yang read tu tidak okey lah. Okey. Sudah lagi. Saya ada lagi ya. Masih ada something wrong. Sudah kira. Tak apa. Apa ni? Jo keluar dulu dah. Jo keluar dulu ah. Okey. Tak apa, okey. Kalau macam tu lah, tuan-tuan faham lah tau. Rate kena kosongkan lah sebab bahawa kita nak masuk dari, masukkan harga daripada BQ. Kemarin tu kita buat tu disebabkan tak ada BQ. Kan, kalau tak ada BQ, kita kena estimate macam tu lah. Siapa tak faham? Ada pun siapa yang tak faham tak apa yang saya cakap ni? Ha? Okey. Contoh sini lah tak apa saya tunjuk ya. Okay, sekarang nampak dekat skrin dah sekarang.
Ha, dia biar macam ni sahaja. Ha. Kan, lepas ni gancat. Ha, kan. Resource kena, tetap kena ada juga. Kalau projek GTA, dia akan minta. Mana? Dia akan minta lah, lebih kurang macam ni. Ha. Cuma kita kena buang ni lah, kena buang. Boleh faham tak maksud saya ni? Siapa tak faham? Najwa faham tak? Najwa? Najwa faham tak Najwa? Najwa? Ha, ya, ya. Ha, faham, faham tak? Faham tak? Nama apa? Yang tulis sini ni? Ha, kita cuma buang dekat read saja. Read, kita buang dekat read. Resource name kita maintain. Ha, cuma kita buang dekat rate saja, rate harga dia saja. Okey. Ha, okey. Lah ni Najwa bagi tahu saya berapa ini? Okey, ID 2 ada harga tak? Berapa? Berapa ringgit? Jap. ID 2 dan kosong. Okey. ID 4 ID 3 ID 3 kosong. Okey. ID 4 10,600. Dah. Ingat lah, kalau kata dia dah bold hitam tu, jangan ambil kira sebab dia dah total dah. Dia dah total sum dah. Dia dah total sum. Dia automatic. Dia automatic. Masukkan dekat subtask saja lah. Okey, next. Okey. ID 5 3,000. Okey, laju sikit lah. 6,000. 7. 150.60. Dua belas kosong. 14. 12,600. 15 tak tak. 16. 2,700. 15 apa? 15. 15 tak tak. Mana boleh tak ada? Kena ada. 15 tekan tak ada. Tengok. Tak ada. Tengok hashtag. Ni. Tak apa, tengok ni. Tengok. Hashtag tu untuk apa? Tengok slideshow. Tengok slideshow. Slideshow yang saya bagi tu, no? Nah, tolong buka. Tolong buka cepat. Slideshow lah. Slideshow yang saya bagi tu. Buka tengok harga. Ada. Ada harga ada situ. Ada. Cuba tak ada alam. Saya ada punya. Macam mana boleh tak ada? Tak, saya share tengok ni. Mesti ada orang. Kalau tak ada pelik tau. Jumpa tak? Ni, tak apa. Next. Tak apa. Next, berapa nak jual ni? Next. Mesti cari lain ni. Dah dulu nak jual? Ya, 16. 2,700. 17. 80. 80. 80 ribu. Jo. 18. 20 ribu. Jo. Ya. Tolong sekejap tengok dekat itu
Saya bagi MPP tu yang tukar tiruan dengan harga dia berapa untuk ID 15. ID 15 ya. Harga dia berapa orang? Harga kos dia lah. ID 15. Tolong sekejap tengok. 15. Masih tadi buka. Okey, nak jual proceed. 257985. 257985. Okey, next. Nak jual. Nak jual? 19-1500 20 balik. Ya. Ha? Apa dia? 19-1500. Bukan. ID di 19. Masuk. ID 19-1500. Okay, next. 24,000. Sampai 22, ID 22. Okey. Lepas tu Najwa ID 24,000. Okey, Najwa buka Excel pula. Claim lah. S-curve claim. Claim. Ano? S-curve claim lah. Ada satu lagi lah. Excel lah. Macam kemarin lah. Okey. Kita nak buat ni lah, kita nak buat bentuk SQ financial lah. Kita nak buatkan SQ financial, masukkan actual, insert column, actual. Insert column, click actual cost. Okay. Buat macam kemarin juga nak jual. Tapi kali ni kita update projek pun sama juga, tarikh apa semua, you know? Tapi yang ni untuk kewangan lah. Boleh ya? Nak jual? Hello, nak jual? Yeah, sorry, I'm playing slow sikit. Slow sikit. Hello? Ha. Boleh buka? Siapa nak tolong? Siapa nak tolong Najwa sekarang ni? Saya slow hujan. Siapa nak tolong Najwa sekarang? Apa ni? Jo, boleh tolong Jo? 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 Ya, tuan. Okey. Okey, Jo kena buka soft copy Excel lah, Excel. Excel yang saya bagi tu claim, ada claim S-curve ah. S-curve claim. Ah, tolong buka. Najwa. Claim. Claim. Tukun tiruan faham claim. Okey, yes. Okey, buka. Okey, buka tu nanti tolong key in lah, tolong key in. Tolong key in. Table ni nak tambah dulu kan? Tak apa. Okay. Nanti tolong key in saja dekat harga tu lah. Tak apa, nanti saya tunjuk. Okey. Sekarang delete tarikhnya tu. Tarikh semua tu delete. Kita buat tarikh baru lah. Lepas tu pula dia punya harga pun delete juga lah. Biar kosong semua lah. Okey. Kalau tak ni kita lambat lah. Kita lambat sekejap-sekejap pukul 2 apa yo. Mati yo pukul 2. Okey. Tarikh pertama 1,001 ah. 1122. Ah, 1122 letak dash ah, letak dash. Dash dekat RM tu letak dash ah. Jangan letak kosong tau. Dash. Okey. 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 Tengok dekat screen ah, tengok ah. Tengok dekat skrin lah. Tengok dekat percent complete. Tengok dekat actual cost. Sekarang kita nak tracking. Bukan nak tracking. Sekarang kita nak buat financial S-curve. Okay.
25 hari bulan 1. 51. Okey. Gua okey. Ha, masukkan harga dia ni. Nampak tak ni? 2130. Okay. Ha, okey ya. Ya, lepas tu next 25 25 2 lah. Okey. Okey. 10850. Ya, 60 sen. Okey. 60 sen ya? Oh, 60 sen. Okey, sorry. Alright. 25322. Okey, dapat tak? 11 398 60 sen. Okay. Next. 24. Okay, berapa? 13 351 60 sen. Okay, cantik. Nampak jelas sana. Boleh. Sana salji, sana salji ya. Ya, salji, salji. Okey, okey, tak buat. Nampak macam mana saya punya assistant saya sana hujan. Okey, tidak masalah tuan. Okey, next. 25622. Yang 18079 60 sen ramai kan? Ah, sudah, sudah. Okey. 256. Okey. Ya. 212684 65. Yes. Okey, siap. 257. Okey. Okey, 257 dapat ah. Dapat? Ya, lihat tuan. Siapa? Okay, 334. Ya. 535 60 sen. Okey. Okey. 258. Okey. Okey, kejap ah. 37 39 135 60 sen. Okey. Okey. 259. Okey. 386 460 sen. Okey, siap. Okey. 257. 2510. 2510 ah. Ya. Okey. 390 995 60 sen. Okey, siap. Okey. 25 11. Okey. 395 60 sen. Okey. Okey, siap. 25 12. Okey. 398 435 60 sen. Okey, siap. Siap. Okey, yang last kali tu. Ha? 100% tak? Oh, ya. Dah 100% kan? Sekejap ni, rasanya harga ni betul ke? Sekejap, dia sudah menghampiri ni. Dia sudah menghampiri. Kira bermana 2 hari bulan kan? 2 hari bulan 1,
sama juga. Ah, letak nampak tak? Dua hari bulan satu letak sama juga nak? Sama. Ah, sama. Sebab apa tengok sini ya? Ah, nampak tak fizikal lah. Fizikal pun sudah 100% lah, nampak tak? Fizikal. Faham ah? Ya. Okey. Okey, sekarang Joe present yang tadi tu, yang tadi tu dah, yang Joe buat tu present. Nanti saya mau tengok. Nanti saya bantu. Okey. Nanti saya copy seorang-seorang lah, tanyalah faham ke tak faham. Ha, tu dia graf dia tu. Graf yang ni pun berdasarkan kepada baseline juga tau. Ha, tu yang apa saya panggil tu konsep 2 in 1 lah. Boleh besarkan lagi lah ni? Minimize. Minimize lah. Nampak tak? Maximize. Okay. Kawan-kawan boleh nampak tak? Okay, Joe pergi dekat tu yang atas sekali tu, yang row 9 tu. Dekat value, okay. value. Ya. Yeah. Oh. Okay, ha, nampak tak? Sama tak dengan total contract? Ha, dia kena pergi samakan dengan total contract. Sama. Ha. Ah, ya, ya. Nah, semua continue sama. Ha? Copy paste semua. Ha? Value of contract kena bagi sama. Ha? 398, 435, 60 sen. Ha? Semua kena sama. 397. Oh, okey. Nah, sama kan. 398. 435, 60 sen. Ha. Okay, copy paste. Kenapa dia negatif ah? Oh, pasal sini kosong kan? Ya. Yeah. Copy paste sampai bawah. Copy paste. Okay. Ah, okey. Ha, sama. Ha. Okey. Okey, check satu-satu tengok betul tak amount dia. Satu-satu kolom. 398, 436, 60 sen betul? Ya. Yeah. Haa, kira curah ni. Sekejap ni atas. Ni atas ni. Kenapa dia jadi value lah. Okay, yang ni delete. Yang ni delete. Haa, baru betul. Haa, okay, siapa-siapa nak tanya? Ada siapa soalan? Okay, Joe dulu soalan. Saya beda. Okay, Joe. Yang formula tadi tu copy paste dekat sebelah juga. Mana? Copy paste. Ha, ha, copy paste. Copy paste. Ha, okay. Copy paste dekat tu lah. Ha, ya. Bagi selaraskan. Oh, yang ini. Actual. Ha, actual tu kira site valuation ni tapak lah. So, yang ini. Excel pernah guna kan, Joe? Ha? Boleh. Ha. Copy semua. Okey, siap. Ha, sebelah tu pun sama lah. Pun. Ha, daripada apa ni? Client lah. Siap. Okey, ada siapa nak tanya? Najwa. Najwa? Ya. Cepat tanya soalan. Ya. Ada soalan. Okey. Okey, tak faham ke? Okey, faham. Saya tanya yang tu saja.
Kau tak faham, tanya. Jangan malu. Ya, ya. Azam, Azam. Ya, ya. Ada tanya? Tak ada, okey. Okey, Cik, Cik Mat. Ha. Cuma ada soalan je, Mat. Tak apa, tengah tengok dulu ni. Cik Mat, di... Lambat bicara. Jo, boleh cerita sikit, Jo? Cerita sikit dekat Cik Mat kita. Cerita. Tuan. Ha, cerita sikit dekat Cik Mat kita dan rakan-rakan lain. Apa yang Ju faham? Oh, ini apa? Ini S-curve lah. Ha, financial lah, financial S-curve. Financial S-curve ni kalau mula-mula, okey, dia punya months ini kita dapat daripada tracking setiap bulan kita punya cut-off date adalah 25 hari bulan 1. 25 hari bulan setiap bulan lah. So kita ada 12 bulan projek ini dan planning by Maincon ini yang apa duit apa ini RM tu kita dapat daripada tracking setiap bulan apabila kita update progress tu lah. So dia muncul di Microsoft project tu. So, bulan yang pertama, 25 hari bulan tu dia muncul 2,130. So, kita isi harga tu. And then, automatically, dalam Excel ini keluar 1% lah value tu. Iaitu yang mana 2,300 dibahagikan dengan total project ini. Ah, betul, betul. Betul lah. Ya, betul. So, so yang begitu juga dengan bulan berikutnya, di mana bila kita tracking itu pada bulan kedua kumulatif project itu adalah sepatutnya katakan bulan Februari itu adalah 10,850 dan dalam percentage pula 10,850 bahagi dengan total contract. So begitulah seterusnya dengan bulan-bulan seterusnya sehingga bulan yang ke-12 dan yang